Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap semuanya berada dalam keadaan sihat dan ceria. Hari ini sekali lagi murid-murid bersama dengan saya Cikgu Zamimah untuk sesi pembelajaran bagi mata pelajaran biologi. Kita akan mempelajari tajuk baru yang mana cikgu percaya semua murid akan bersemangat untuk menerokai tajuk ini. Tidak sukar, tetapi memerlukan sedikit perhatian dan penghayatan memandangkan terdapat terma-terma baru yang mungkin anda baru pertama kali mendengarnya. Sekiranya semua murid telah bersedia dengan buku teks, buku nota, pensel atau pen Mari kita mulakan penerokaan. Tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini adalah pewarisan. Dalam sesi kali ini, murid-murid akan mempelajari bagaimana eksperimen yang dijalankan oleh Mendel dapat menerangkan konsep pewarisan. Pastikan Murid-murid memberikan perhatian kepada beberapa perkara penting termasuklah antaranya mengenal pasti perbezaan trait dengan ciri mengenal pasti trait dominan dan resesif mengenal pasti terma-terma baru yang digunakan dalam tajuk ini dan menentukan nisbah genotip dan fenotip bagi generasi filial pertama dan kedua. Sebelum kita mendalami eksperimen yang dijalankan oleh Gregor Mendel. Mari kita cuba mengenali siapakah beliau. Gregor Mendel, seorang paderi dari Brunei, Austria. Beliau merupakan seorang saintis yang menjalankan proses kacukan tumbuhan menggunakan pokok kacang pi untuk mengkaji bagaimana sesuatu ciri diturunkan dari satu generasi ke satu generasi. Namun kajian beliau hanya dapat difahami pada kurun ke-20 apabila beberapa saintis lain mula mengkaji bidang yang sama. Dengan sumbangan yang beliau berikan dalam bidang genetik ini, beliau dikenali sebagai bapa pewarisan. Mesti murid-murid pernah terfikir Mengapakah rupa seseorang berbeza walaupun mereka adik-beradik lahir dari perut ibu yang sama? Atau pasti anda sering mencari persamaan anda dengan ibu bapa anda atau dengan adik-beradik yang lain. Apakah sebenarnya yang mengawal ciri yang akan diterima oleh anak daripada ibu bapa mereka. Mari sama-sama kita terokai. Jadi, kita cuba memahami perkara ini dari kaca mata Gregor Mendel. Sebelum kita mulakan, pastikan anda tahu beberapa terma yang berkaitan konsep yang akan kita pelajari. Yang pertama, pewarisan. Ia merupakan pemindahan ciri dari ibu bapa kepada anak atau dari satu generasi ke satu generasi. Yang kedua, genetik. Merupakan bidang kajian yang melibatkan pewarisan. Ciri pula merupakan faktor yang diwariskan seperti ketinggian, warna kulit, bentuk muka dan kumpulan darah. Trait merupakan variasi bagi setiap ciri. Contohnya, bagi ciri kumpulan darah terdapat beberapa trait iaitu darah A, darah B, darah AB dan darah O. Bagi ciri ketinggian pula, seseorang mungkin mempunyai trait tinggi atau kerdil. Gen unit asas pewarisan yang terdapat dalam kromosom. Gen mengawal ciri tertentu dalam satu organisme, alel satu ahli dari pasangan gen yang terletak pada lokus tertentu pada kromosom yang mengawal trait. Alel dominan merupakan alel yang sentiasa menunjukkan traitnya. Apabila ia hadir Huruf besar digunakan untuk mewakili alel dominan Alel resesif merupakan alel yang hanya akan menunjukkan traitnya apabila kedua-duanya adalah resesif dan huruf kecil digunakan untuk mewakili alil resesif. Genotip merupakan komposisi gen sesuatu organisma. Genotip sesuatu organisma tidak dapat dilihat. Fenotip merupakan ciri yang dipamerkan dalam sesuatu organisma. Heterozigot merupakan sepasang alil yang berbeza. Contohnya T besar dan t kecil. Dan akhir sekali, homozigot merupakan sepasang alil yang sama. Contohnya T besar T besar dan t kecil dengan t kecil. Terdapat dua jenis pewarisan anak-anak yang akan kita bincangkan iaitu pewarisan monohybrid dan pewarisan dihybrid. Dalam teori pewarisan monohybrid Mendel telah memilih tujuh ciri yang terdapat pada pokok kacang P untuk dikaji. Ciri-ciri tersebut adalah warna biji kacang, bentuk biji benih, warna lenggai, bentuk lenggai, warna bunga, kedudukan bunga dan ketinggian pokok. Dalam eksperimen awalnya, Mendel telah mengacukan pokok kacang pi baka tulen tinggi dengan kacang pi baka tulen rendah dengan cara menjalankan pendebungaan buatan. Baka tulen adalah tumbuhan yang mana ciri fenotipnya dibawa oleh pasangan alil yang sama seperti t besar t besar atau t kecil t kecil apabila proses meiosis berlaku untuk menghasilkan gamet setiap gamet hanya akan membawa satu daripada sepasang alil dalam sel induk Setelah berlaku persenyawaan, bunga akan bertukar menjadi biji benih. Semua anak benih yang terhasil ditanam dan trait ketinggian pokok generasi filial pertama atau F1 ini direkodkan terdapat hanya satu kebarangkalian bagi genotip yang terhasil iaitu T besar dan T kecil. Beliau mendapati semua anak pokok adalah tinggi. Menurut Mendel, trait tinggi adalah sifat dominan iaitu trait ini menindas kesan trait rendah trait rendah dinamakan resesif trait ini tidak kelihatan walaupun ia wujud pada induk asal apabila anak-anak generasi filial pertama atau F1 menjalani proses meiosis Setiap gamet yang terbentuk hanya akan membawa satu alil dari sepasang alil dari sel yang asal. Oleh kerana genotip F1 merupakan heterozygot, gamet yang terhasil mempunyai dua kebarangkalian iaitu sama ada ia membawa alil T besar atau alil T kecil. Apabila persanyawaan berlaku, antara gamet-gamet ini, biji benih yang terhasil ditanam. Ciri pokok generasi filial kedua direkodkan. Mendel mendapati daripada 164 pokok tumbuh 787 adalah tinggi dan hanya 277 rendah. Nisbah ketinggian adalah 3 tinggi manakala 1 rendah. Dalam generasi filial kedua ini juga pokok trait rendah muncul semula sebanyak 25% daripada keseluruhan pokok. Kacukan ini menunjukkan pewarisan monohibrid kerana hanya melibatkan satu ciri sahaja iaitu ketinggian pokok. Mendel menyatakan bahawa faktor genetik ialah faktor yang mengawal trait dalam sesuatu ciri yang diwariskan dari satu generasi kepada generasi yang lain. Faktor ini kemudiannya dinamakan gen. Gen ini terdiri daripada sepasang alil. Ciri ketinggian dalam pokok kacang pi mempunyai sepasang alil yang mengawal trait tinggi atau rendah. Jika alil untuk trait tinggi yang dominan dilabel sebagai T besar, maka alil untuk trait rendah yang kerdil akan dilabel sebagai t kecil maka induk pokok baka tulin akan mempunyai dua alel yang sama iaitu pokok tinggi dengan alel T besar T besar sementara pokok rendah dengan alil T kecil, T kecil. Cikgu ulang sedikit konsep yang telah kita bincangkan sewaktu melukis rajah skema sebentar tadi. Semasa pembentukan gamet, kromosom homolog akan terpisah semasa meiosis. Dan menghasilkan gamet yang hanya mempunyai satu alil T besar daripada baka tinggi dan satu alil T kecil dari baka rendah. Apabila persenyawaan berlaku pada gamet-gamet ini, anak generasi filial pertama akan membawa T besar dan T kecil iaitu genotip T besar T kecil Oleh sebab alel T besar adalah dominan maka kombinasi T besar T kecil akan menunjukkan fenotip tinggi sahaja Ini merupakan kesan alil resesif yang tertindas apabila hadirnya jin dominan. Dalam generasi filial kedua, terdapat kombinasi genotip T besar, T besar dan T besar, T kecil yang memberikan ciri tinggi dan kombinasi T kecil, T kecil yang memberi ciri rendah. Berdasarkan eksperimen-eksperimen yang telah dijalankan, Mendel telah membuat rumusan tentang pewarisan monohibrid. Pewarisan sesuatu trait adalah ditentukan oleh faktor yang kini disebut sebagai gen yang diturunkan dari generasi kepada generasi yang lain. Yang kedua, setiap ciri dikawal oleh gen yang terdiri daripada sepasang alel. Hanya satu alel daripada pasangan ini akan berada dalam gamet. Yang ketiga, Persenyawaan yang berlaku adalah secara rawak. Untuk kombinasi genotip yang homozygot dominan akan menunjukkan ciri resesif. Genotip heterozygot pula akan menunjukkan fenotip dominan. Yang keempat, terdapat trait yang tidak ditunjukkan dalam satu generasi tetapi muncul dalam generasi berikutnya Berdasarkan kajian berkaitan pewarisan monohibrid Mendel mengemukakan hukum Mendel pertama yang dikenali juga sebagai hukum segregasi yang menyatakan ciri sesuatu organisma dikawal oleh sepasang alil dan hanya satu daripada pasangan alil ini akan diwarisi dalam setiap gamet. Begitu tadi penerangan cikgu berkaitan kajian Mendel untuk kacukan monohibrid. Seterusnya kita akan bincangkan pula kajian Mendel berkaitan pewarisan dihybrid. Selain kajian berkenaan pewarisan monohybrid yang mengkaji satu ciri pada tumbuhan kacang pi, Mendel juga telah mengkaji pewarisan dua ciri yang berlainan dalam tumbuhan yang sama iaitu ciri ketinggian dan ciri bentuk biji kacukan antara dua individu yang melibatkan dua ciri berlainan menunjukkan pewarisan dihybrid induk yang digunakan ialah pokok kacang pi baka tulen yang mempunyai trait dominan biji kacang bulat dan berwarna kuning dengan pokok kacang p baka tulen resesif biji berkedut dan berwarna hijau cara melukis rajah skema ini sama seperti yang telah kita bincangkan tadi dalam generasi F1, ciri bagi bentuk biji dikawal oleh sepasang alil B dan warna biji dikawal oleh sepasang alil K. Diingatkan sekali lagi bahawa huruf besar digunakan untuk mewakili alil yang dominan. Manakala huruf kecil digunakan untuk mewakili alil yang resesif. Generasi filial pertama yang terhasil menunjukkan hanya trait dominan iaitu biji bulat dan berwarna kuning sahaja muncul tetapi trait resesif langsung tidak kelihatan Dalam kacukan kali kedua tumbuhan dari F1 dikacukkan sesama sendiri Semasa pembentukan gamet F1 mana-mana alel bagi bentuk biji boleh berpasangan dengan mana-mana alil bagi warna biji dengan itu empat kombinasi gamet terhasil iaitu yang pertama kombinasi B besar K besar yang kedua B besar K kecil yang ketiga b kecil k besar dan yang keempat b kecil k kecil bagi kacukan ini lebih mudah sekiranya melukis rajah skema menggunakan segi empat panek memandangkan variasi gametnya yang banyak Apabila kacukan rawak antara generasi filial pertama dilakukan 16 kombinasi genotip F2 akan terhasil dan memberi empat variasi fenotip. Apakah empat variasi yang cikgu maksudkan? Cuba murid-murid kenal pasti. Variasi fenotip berdasarkan genotip yang telah cikgu sediakan dalam jadual ini. Cikgu percaya semua murid-murid faham apa yang telah kita bincangkan dari mula sesi ini. Dan cikgu juga percaya semua murid dapat meneka dengan tepat fenotip bagi setiap genotip yang dipaparkan. Mari sama-sama kita semak jawapan anda. Adakah semua murid mendapat jawapan yang sama? Jadi empat variasi fenotip tadi adalah biji bulat berwarna kuning. Biji bulat berwarna hijau. Biji berkedut berwarna kuning. Dan biji berkedut berwarna hijau. Bagus. Cikgu yakin semua murid dapat menjawab dengan tepat. Sekiranya anda mengira Bilangan setiap variasi anda akan memperolehi nisbah 9 3 3 1 Jika diperhatikan variasinya bertambah berbanding kacukan pertama kerana trait resesif muncul dalam generasi F2 dan trait ini bebas berkomunikasi dengan trait yang lain. Mendel menjalankan lebih banyak kajian dengan pelbagai ciri dan akhirnya beliau membuat kesimpulan yang dikenali sebagai hukum Mendel kedua. Hukum ini juga dikenali sebagai hukum pengaturan bebas. Hukum ini menyatakan semasa pembentukan gamet setiap ahli daripada pasangan alil boleh berkombinasi dengan mana-mana ahli dari pasangan alil dari ciri yang lain. Jadi murid-murid, demikian penerangan cikgu bagi eksperimen Mendel yang cuba mengkaji Bagaimana pewarisan sesuatu ciri pada setiap individu itu berlaku? Cikgu harap murid-murid sudah memahami. Mengapa anda mewarisi ciri-ciri tertentu dari ibu atau bapa? Dan mengapa pula anda tidak mewarisi ciri-ciri yang lain? Teruskan mengulang kaji dan membuat latihan supaya anda lebih mahir, terutama dalam melukis rajah skema. Kerana dengan memahami rajah skema, bermakna anda sudah memahami konsep yang kita pelajari pada hari ini. Dengan itu sekian, semoga kita berjumpa lagi.